berikutnya. Sri Terima. Next station. Sri Terima. Station berikutnya, Jinjang. Next station, Jinjang. Station berikutnya, Kampung Baru. Next station, Kampung Baru. Anda berada di Kampung Baru. You are now at Kampung Baru. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. Exit to the right door.
Station berikutnya, Metro Prima. Next station, Metro Prima. Anda berada di Metro Prima. You are now at Metro Prima. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. Exit to the right door. Stesen berikutnya, Sri Damansara Timur. Stesen sambungan ke laluan KTM Commuter. Next station, Sri Damansara Timur. Connecting station with KTM Commuter Line. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. Exit to the right door. Stesen berikutnya, Sri Damansara Central. Next station, Sri Damansara Central. Thank you.
Damansara Central. You are now at 3 Damansara Central. Pintu di sebelah kiri akan dibuka. Exit to the left door. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. Exit to the right door.